Selamat pagi bos. Pijot 508 premium 1.6 auto tahun 2014. Kereta cantik lagi. Condition semua okey, tak ada masalah. Kereta ni hanya jual cash sahaja. Kalau berminat boleh datang kedai, tengok-tengok kereta. Boleh test drive. Kereta ni accident free. Kereta boleh jalan jauh, tak ada masalah. Jom kita tengok bahagian dalam. Dalam masih cantik lagi, leather seat. Kereta ni guna push start button. Ada pedal shift. Aircon semua okey lagi. Aircon sejuk.